Rombakan pertukaran jawatan tidak hanya melibatkan jawatan ketua setiausaha, sebaliknya ia membabitkan di semua peringkat penjawatan perkhidmatan awam. Itu kata Ketua Setiausaha Negara, Datuk Seri Dr. Ismail Bakar. Beliau berkata rombakan pertukaran jawatan tersebut adalah amalan biasa dilakukan dalam sektor awam yang bertujuan untuk memantapkan operasi dan kecakapan perkhidmatan awam. Beliau berkata demikian kepada media selepas menghadiri program Car Free Day Putrajaya pada Ahad. Menolak dakwaan bahawa pertukaran dan rombakan tersebut dipengaruhi elemen politik, sebaliknya ia dibuat secara profesional. Deputation di kalangan pejabat kerajaan. Pejabat kerajaan ini termasuklah KSU-KSU semua. Ya. Dan tujuan kita adalah untuk memastikan bahawa pertukaran kerajaan lebih cekap. Kita melihat supaya tidak ada komplesen pekerja di satu tempat. So kita menggalakkan pengalaman-pengalaman yang ada di Kementerian Pertahanan, kita bawa ke Kementerian Baru. So bila kita ada perubahan ini, kita menjagakan pertukaran kerajaan akan tambah cekap. Kita melihat dari sudut kepakaran, kemahiran pegawai-pegawai.